beliau kan memang super sibuk ya. Yang jelas kami sudah mengundang beliau, tapi kalau beliau sedang kosong ya kita berharap beliau hadir, karena saya juga ngefans sama beliau ya. Siapa? Alhamdulillah. Ya Mas ya. Ya alhamdulillah. Mas berdiri Mas, apa ini? Udah Mas, sekali lagi Mas. Mas sebentar lama debut. Mas. Ayo mari. Terima kasih ya, pulang. Ya, beliau kan memang super sibuk ya. Yang jelas kami sudah mengundang beliau, tapi kalau beliau sedang kosong ya kita berharap beliau hadir, karena saya juga ngefans sama beliau ya. Siapa tahu beliau pengen diajak nyanyi juga, menyumbangkan beberapa buah lagu ya. Ini Pak.